Salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazelin Unity Channel. Kelmarin, kerajaan dihantam fitnah habis-habisan. Tak taulah berapa juta orang yang telah melakukan fitnah kelmarin. Berapa orang yang termakan fitnah kelmarin. Berapa orang yang berdosa fitnah kelmarin. Termasuk yang tidak soal siasat dulu. Inilah keburukan dan inilah kelemahannya kebanyakan rakyat yang tidak membuat sesatan terlebih dahulu Yang mereka suka ikut-ikutan, yang mereka suka mana popular dibuat Walhal perkara itu sebenarnya fitnah dosa besar Sehingga ramai netizen kata kesiannya orang-orang yang terpengaruh dengan tindakan sebilangan orang membawa mereka memfitnah Fitnah yang saya maksudkan itu ialah berkaitan dengan salah terjemahan tentang perkataan yang berkait dengan pertabalan agong. Hari ini akhirnya bukan sekadar kerajaan, bukan sekadar RTM yang menjelaskan kesilapan itu, tetapi mereka yang betul-betul melakukan silap itu Tampil memohon maaf Iaitu Meta Meta akhirnya mohon maaf kepada kerajaan Kerana salah terjemah berkaitan pertabalan yang dipertuan agong Nah kandah kata Terlalu emosi nak ikut sangat Nak ikut sangat cuba memburuk-burukkan kerajaan Kandah kena satu dosa lebih-lebih lagi kalau sampai anda dah mula menaburnya Cerita sini sana, share sini sana Apalah agak-agaknya yang anda rasa sekarang ini Ianya tak semanis minum oren Nah, bagaimana nak mau menutup dosa fitnah itu Meta akhirnya mengemukakan permohonan maaf secara rasmi Atas kesilapan terjemahan automatik Menerusi satu entri di Facebook berkaitan istiadat pertabalan yang di Pertuan Agong ke-17 Sultan Ibrahim di Istana Negara Kelmarin. Menerusi satu kenyataan pengarah dasar awam Meta Asia Tenggara, Rafael Frankel berkata, pihaknya perlu, pihaknya menerima makluman mengenai kesilapan terjemahan daripada bahasa Melayu ke bahasa Inggeris. Dalam terjem dalam masa sama beliau mengakui terjemahan itu menjajaskan catatan di Facebook RTM berkaitan istiadat pertabalan yang di Pertuan Agong Sultan Ibrahim dan hari keputeraan isteri tuanku Tunku Mahkota Johor Tunku Ismail Sultan Ibrahim Ceh Puan Kaleda Bustamam, kami sudah menyelesaikan kesilapan teknikal ini. Kami amat menghormati kerabat diraja Malaysia dan dengan tulus ikhlas memohon maaf kepada RTM, Majlis Diraja Johor dan lain-lain yang terkesan dengan acara ini, menurut kenyataan itu. Semalam RTM tampil menjelaskan pihaknya tidak memuat naik sebarang maklumat rasmi dalam bahasa Inggeris berhubung istiadat pertabalan yang di Pertuan Agong ke-17 di Istana Negara pada 20 Julai lalu. Sebaliknya RTM memaklumkan apa yang dipaparkan di laman Facebook rasminya adalah terjemahan automatik oleh sistem Facebook jika pengguna mengaktifkan terjemahan automatik maka terjemahan bahasa Inggeris akan muncul terjemahan bahasa Inggeris oleh sistem Facebook tersebut adalah salah RTM tidak memuat naik sebarang kandungan ucapan takziah sempena istiadat pertabalan yang di Pertuan Agong ke-17 menurut kenyataan RTM itu Saudara-saudara sekalian, Marilah kita mula sebagai rakyat Malaysia yang bukan sekadar terima hadam telan semata-mata tapi menjadi rakyat Malaysia yang sebelum kita terima siasat dulu. Kalau itu tidak benar jangan disebar takut-takut nah, nanti anda termekan terkena pula dosa fitnah. Sekian untuk kali ini ikuti terus ulasan selepas ini. Salam sejahtera. Ada netizen kata itulah sudah diberi amaran mau langgar juga. Nah, dakan dekena kata mereka. Ini semua berkait dengan himpunan baru-baru ini, himpunan haram yang mahukan Anwar Ibrahim antaranya letak jawatan dan himpunan itu adalah himpunan lawan Anwar. Demo rakyat lawan Anwar akhirnya peguam dipanggil rakam keterangan. Polis sudah bagi amaran tapi tidak pandai faham bahasa kata netizen. Pihak berkuasa sudah bagi amaran jangan lakukan tapi mereka buat juga. Tindakan seperti ini sebenarnya tidaklah membantu langsung kemajuan negara. Ianya hanya akan menjadikan negara kita lebih Uh, tidak stabil dan akan ditakuti oleh para pelabur bukankah itu satu perbuatan yang sebotaj negara sendiri tidak ada cara lainkah selain berdemo melawan Anwar ini Saudara Peguam Muhammad Rafiq Rashid Ali dipanggil ke Bukit Aman untuk dirakam keterangan bagi membantu siasatan berkaitan ucapannya ketika himpunan demo rakyat lawan Anwar di Kompleks Sri Perdana Putrajaya pada 29 Jun lalu. Muhammad Rafiq berkata, ibu pejabat polis daerah IPD Kangar telah menghubunginya berkaitan satu laporan polis dan diminta hadir ke Bukit Aman untuk dirakam keterangan pada Isnin Tiga anggota polis dari IPD Kangar telah merakam keterangan saya selama 45 minit bermula jam 12.30 hari di Pejabat Unit Siasatan Jenayah Terkelas USJT D5 Jabatan Siasatan Jenayah Bukit Aman katanya pada sidang akbar di hadapan Ibu Pejabat Polis Bukit Aman Muhammad Rafiq berkata beliau telah memberikan kerjasama kepada polis dan mahu menjawabnya di mahkamah Kata beliau, saya tidak lari daripada polis dan memberikan kerjasama sepenuhnya. Sebanyak 12 atau 13 soalan telah ditanya dalam proses rakaman percakapan itu katanya. Beliau berkata, telefon bimbitnya turut dirampas bagi membantu siasatan. Saya telah beri maklumat, tiada masalah telefon bimbit itu dirampas. Saya disiasat mengikut section 4 dalam kurungan 1 Akta Hasutan 1948, section 233 Akta Komunikasi dan Multimedia 1998 serta section 505 dalam kurungan B Kanun Keseksaan katanya. Mengulas lanjut, Muhammad Rafiq berkata Sebelum ini seramai 12 individu termasuk penganjur himpunan telah tampil ke IPD Putrajaya bagi membantu siasatan. Saya juga telah dipanggil untuk direkam keterangan dan memberi kerjasama di IPT Putrajaya ujarnya. Pada 30 Jun lalu, sinar harian melaporkan seramai 12 individu termasuk penganjur akan dipanggil untuk dirakam keterangan bagi membantu siasatan berhubung himpunan itu. Ketua Polis Kuala Lumpur Datuk Rashid Muhammad Isa dilaporkan sebagai berkata, kesemua individu yang telah dikenal pasti itu akan dipanggil dalam masa terdekat. Polis telah membuka satu kertas siasatan di bawah seksyen 9 dalam kurungan 5 Akta Perhimpunan Aman 2012. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen Anda. Ikuti terus ulasan selepas ini.